Macam ni saiz apa ni? Large. Large. So kita masuk ini sekali, lepas tu kita tuang sos. Sos apa? Nampak. Ha, kita dah. Jap. Oh, so dia macam ada kena lapis agak bawah lapis, tu. Ada lapis lah. Lepas tu kita masukkan lagi sampai penuh. Sampai membukit orang cakap. Melimpah. Kat sini kalau macam ni berapa sos boleh pilih? Sini kalau saiz ni dua sos. Kalau nak tambah sos tambah RM1. So kat sini ada berapa jenis sos? Ada 13 jenis sos. Ada masam, manis, pedas. Ha, ikutlah cita rasa. So ada apa? Black pepper lagi? Black pepper, bolognese, dolces, sunrise. Kita nama yang susah orang nak jumpa. So kena tanya tuan dia dululah apa benda maksud dia. Paling famous ada kat sini. Yum-yum dengan tortilla cheese. So, biasa orang ambil dua sos ni lah. Yes. Alright. So, that's it. Alright, thank you. Thank you.